Assalamualaikum semua, hari ini kita akan main game game DOS dengan kawan si YouTuber Wemi Gaming. So ini dia si YouTuber Wemi Gaming. So jomlah kita start, dia cakap hi. So jomlah kita start. Rasanya kita pilih 4 kan? 4 lah ke 4? Okay, 4. Dengan YouTuber Wemi, Wemi Gaming. Siapa nak subscribe boleh subscribe kepada dia, Wemi Gaming. Ha. Kita masuk tu sebab saya tak confident dengan dua orang, takut Wemi dengan saya, takut tiba-tiba pula Wemi mati, saya hidup. Tapi saya takut nak main ni. Tapi so saya perlukan berapa-berapa orang lah. So ini dia kawan school. Ni kawan saya. Ha. Tapi dia YouTuber. Okay. Jom start. Okay. Rasanya kita buat kepada part tu punya. Sebab part tu lagi bagus. Dan lagi satu saya pakai baju lain. Kan? Semua orang ada perasan. Sebab saya ada main dengan kawan saya. Kan? Terlupa nak tukar baju. Sebab masa tu kita saya main VR hand. Kita tengok tiba-tiba pula tu si Wemi tu join. Dia join, saya pun cakap lah jom main dah, tapi saya terlupa nak tukar baju. Itulah ceritanya. Ai, gelap. Sini guys. Sini. Uish. Yuhu. Okay. Ha ni, Wemi. Terkejut saya. Pergi lari pula dengan Wemi ni. Wemi bagaimana, Wemi? Tak nampak dari tadi. Lagipun handphone saya tangan. Oh wait. Masuk dalam almari. Okay then. Ada orang. Okay, Wemi, awak hidup. Hidup lagi, gosh. Mana jangan keluar. 9. Guys. Terang. Saya diorang je ke? Lain macam gelap dia. Sini, Wemi. Me. Oh my goodness. Sini guys. Terkejut nak ke. Tadi ada tikus lah. Oh my god. Tadi. Oh, lain macam. So, tadi saya tengok. Tadi Wemi panggil saya. Koyum. Takut dah tu. Besar gelas macam. Wait. Tangan saya basah. Susah nak berjalan. Okay. Wemi, si Wemi dia pakai baju Spiderman. Tengok tak channel dia? Tengok sepertinya lah. Kamu tengok ke saya seorang je tengok. Okay. Oh wait. Tak ada apa. Ada satu orang dia dah mati sebab
kena langgar dengan rush. Okey, sini. Okey, dia tu. Oh ni. Salah. Ha, sinilah sini. Okey, jom guys. Kita pergi to Avengers. Oh, Avenger tiba. Ni dia pakai baju Dream. Masuk dalam mari guys. Oh, mahal mari. Oh, man. Why me go? Why me? Nasib saya tak mati, why me? Hampir mati tu. Why me? Awak sikit je lagi nak bunuh saya, why me? Tak dapat masuk awak tu almari. Why me tu? Ai. Gelap. Ah ni. Tak apa, kita ada kawan saya ialah Dream. Dream tak pakai mask. Waimi, waimi. Hampir mati kalau tak cepat sangat saya tamatkan video. Ai gelap. Ah sini sini guys. Ai. Oh man. Cari cari cari. Avocado for Mexico tak ada. Avocado for Mexico tak ada. Avocado for Mexico dah kenapa aku jom ni? Ada jumpa? Tiada jumpa. Sebab tak cari betul-betul. Carilah betul-betul. Oh, ada coin. Yeah, dapat coin. Oh, wait. Cuba cari kat sini. Ah, dapat pengunci. Wait me. Wait me. Wait me. Wait me. Ha, ni. Dalam ni kan. Wait me. Mana Waimi pergi ni? Ha tu. Tunggu. Hai Waimi, Waimi. Pergi hilang dah kenapa? Oh, saya dapat lighter. Ha ni. Kunci. Kita akan pergi. Kunci. Kita akan ambil ke DN, okey? Masuk dalam almari, guys. Wimmy! Wimmy! Wimmy mati. Waimi mati. Si baik. Sedih sangat daripada Rush. Sebab itulah benci Rush. Okey, tak jumpa apa-apa. Eh, mata apa ni? Wei, tunggu, tunggu, tunggu. Wei, tunggu. I have a big time, bro. Because I don't... Because this is Dream. Speed run. Oh, man. Okay, let's go. What? What apa? Memang kena what pun. Handphone saya lagging. Bruh. Anda dijumpai oleh Sik. Handphone saya lagging. Ingat. Ingat. Halangan mempunyai ruangan merangkak. Untuk kepadanya. Cahaya saya akan... Biar tak pusing.
Tak apa. Saya masih tak apa tu. Tak menang lagi dari door. So tak tahu kenapa. Tapi biarkan sebab sebabkan Waime already left. Waime dah left. Oh wait, saya terlupa nak tukar baju supaya saya jadi itu YouTuber. Tapi tak apalah. Janji saya YouTuber. Jangan lupa like and subscribe and share. Jumpa lagi. Oh, kalau nak tengok cerita Waime, boleh tengok. Tengok Waime Gaming. Okay, bye.